लो एक ब्रश, इन लो एक ब्रश, जा घूंगा से और ये मक तो बा होगा से हो गया से तो मैं इधर इधर कैसे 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 ¿Cuál es pintar? ¿Cuál es esto? ¿Cuál? ¿Gawas? ¿Bukaga? ¿Bukaga? ¿Unsana? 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 Buka film. Masa pula. Belum buka pun. Ha? Masa nak? This piece of. Kelabau. Bila? Dari tadi rekord tadi. Dari rekord tadi. Tada, tada, Pak. Bila? Bila, Bud? Bila, mabli. Ini hook. Main teh. Oh, jeez. Eh, dua kasing kau. Ini ada jeez dia. Tunggu. Okay.